Yang berhormat, soalan. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya ingin bertanya, adakah ini termasuk proses pertukaran alamat? Bolehkah ia dilakukan di luar daripada pejabat JPN itu sendiri? Adakah perkhidmatan pertukaran alamat ini juga dibuat di luar waktu kerja? Terima kasih. Yang Berhormat, berkaitan dengan program yang dibuat luar kerja ini adalah merupakan program outreach, yang mana pertukar alamat boleh dibuat yang daripada segi prosesnya untuk memudahkan borang-borang. Jadi apapun keputusan dibuat dengan membawa apa dokumen-dokumen yang telah diuruskan di luar dan di pejabatlah akan dinilai. Bukan kita membuat keputusan semasa kita membuat outreach program ini. Ya, terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Mengenai operasi-operasi yang dilakukan ini, sedarkah Yang Berhormat, banyak operasi tidak boleh dilakukan kerana apabila ditangkap parti ini tak ada tempat nak letak, depo semua penuh. Ya, dan kita mendapat maklumat bahawa pihak berkuasa agak tidak mahu membuat operasi ini, ya, kerana bila ditangkap mereka tidak ada tempat nak letak parti ini. Jadi dalam bajet ini, tambahan ini, ada disebut bahawa untuk pembinaan depo-depo ini. Jadi berapa banyak parti yang boleh ditampung oleh depo-depo baru ini? Yang Mohd kata apa ni, ya, tak ada tempat untuk nak ni, saya rasa itu tak betul maklumat Yang Mohd, kan? Jadi apa yang tangkapan yang dibuat, maka kita ada 13 depo semuanya Yang Mohd. Jadi apa ni, ianya daripada segi kemasukan fluctuate ataupun ada ini meningkat, ada menurun. Jadi kerana yang menurun kerana ada setengahnya telah diusir. Jadi apa berkaitan dengan apa peruntukan yang dimohon di sini adalah untuk penambahbaikan untuk apa ni, daripada segi keselamatan dan juga daripada segi peralatan dan sebagainya yang digunakan untuk apa ni parti ini depo-depo yang ada sebanyak 12 buah ini. Diraja berkaitan dengan siasatan ini. Menteri, sedikit penjelasan daripada boleh pulang. Terima kasih Menteri. Ya, sikit, okay. Ya. Menteri, seingat saya ketika mana Atil Menteri maklum sebagai Ketua Undang-Undang, ketika mana first information reports dilaporkan, seingat saya ada tiga jenis kesalahan selain daripada yang dikatakan oleh Menteri tadi, betul. Yang kedua juga melibatkan dengan izin criminal intimidation kerana ada unsur ugutan. Dan yang ketiga juga this alleged, ya, di dalam first information report, iaitu criminal defamation juga. Dan kes ini ada, kita tengok kes Sharifah ini, itu criminal defamation. Menteri maklum tu. Jadi soalan saya, adakah di tahap ini seperti Menteri maklumkan tadi, hanya di bawah Cinematography Act tadi tu ataupun kesalahan merujuk pada video lucah dan tidak criminal intimidation seperti yang dijelaskan tadi? Ini Yang Berhormat, daripada balik pulau, ya. Dalam proses apa ni, standard prosedur berkaitan dengan siasatan ini, walaupun dalam first information report mungkin disclose one offence, it doesn't mean that dengan izin we cannot charge for other offences disclosed during the process of investigation, Yang Berhormat. Jadi mana dalam sesuatu siasatan tidak mesti hanya penumpuan kepada kes yang timbul daripada first information report. So ada kes-kes yang lain yang boleh ataupun yang didapati berlaku. Maka apa ni, pihak apa ni polis tidak teragak-agak untuk melaksanakan atau mendakwa kes-kes yang disclose semasa investigation. Ya, jelasan lanjut sikit ya Menteri. Maksudnya dalam pernah Menteri ini, sekiranya siasatan tersebut menjurus kepada perkara, dia tidak akan saya terhad itu, dia akan boleh pergi kepada kesalahan-kesalahan yang berkaitan lah, itu maksudnya. Okey, terima kasih. Yes, it all depends on evidence. Yeah, depends on evidence. Saya setuju. Yeah? Rule of law and evidence. Yes, terima kasih. That's the procedure.